2 bungkus. 2 bungkus lah. 6. Dan habis hari ni besok boleh makan lagi. Paling tidak esok boleh dah. Mana rupa nak buat siapa hari ni? Aduh mak eh. Rupa lah tak. Pusing ni kan, pusing ni boleh. Wow.
kan, boleh pakai touch and go. Senang, tak payah duit dah, cashless. Bukan okay. Besok dah tahu apa ni. Petang nak keluar dah. Yeah, ya, ya.